أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي الآخرة مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا كريم يا أرحم الراحمين. قال رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما وارزقني فهما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah. Selamat pagi, selamat datang sidang penonton semua yang hadir. Pertama kali sama-sama lah kita ucap terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana limpah kurnia Allah buka mata hati kita, jemput kita pagi ni, dapatlah sama-sama kita hadir. Dapatlah sama-sama kita jumpa di dalam majlis kebaikan. Di waktu pagi ni kita mula dengan baca Quran. Ya, kerana Quran ni seafdal-afdal zikir. Ya, selebih-lebih zikir. Zikir ni ya banyak. Subhanallah. Satu zikir. Alhamdulillah. Allahu Akbar. La hawla wa la quwata illa billah. Selawat. Semua tu panggil zikir. Tetapi selebih-lebih zikir, nasbah lisan, nasbah lidah kita duk sebut ni. Duk sebut nama Tuhan, sebaik-baik zikir iaitulah kita baca Quran. Adapun sebaik-baik zikir nasbah perbuatan iaitulah sembahyang. Maka di waktu pagi lagu ni, setelah mana kita sembahyang, kita sujud kepada Allah, marilah sama-sama kita sambung lagi. Kita sebut nama Tuhan dengan secara kita baca Quran. Mm.
Boleh insyaAllah kita mula. Siapa yang masuk dah ni kan, tolong sapa lagi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Dengan aku berlindung dengan Allah yang maha mendengar lagi yang maha mengetahui dari gangguan syaitan yang terkutuk. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Tuhan yang amat pemurah lagi yang amat pengasihani. Ar-Rahmanir-Rahim. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Maliki Yaumiddin. Yang maha pemurah lagi yang maha penyayang. Maliki Yaumiddin akan yang menguasai hari pembalasan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan dikau jua kami sembah dan akan dikau jua kami minta tolong. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami kepada jalan yang betul. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, iaitu jalan orang-orang yang telah engkau beri nikmat kepada mereka itu. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bukan jalan mereka yang dimurkai dan pula bukan jalan mereka yang sesat. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو إليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو إليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو إليه النشور. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال.
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت، اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، Alhamdulillah, selamat pagi. Selamat pagi. Siapa yang masuk, insyaAllah tolong-tolong bersapa lagi dah. Ni kita baru duduk tengah mula baca surah Yasin. InsyaAllah siapa di awal surah Yasin, sepernolah ajak dia, sepernolah baca air dia. Ni baru 19 minit. Bagi siapa lagi semayam sejik tu, okay? Klik mari dah lagi. Kalau kita nak mula Yasin lah, kalau mula doa saat ni lepas semaya tu kena selalu waktu tu, takut tak ada. Sampai tu kita baca doa tu, bila-bila kita tunggu. Siapa lagi semaya Jum'ah di masjid, ada wirik, ada doa apa lagi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم
فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد
كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا غفار يا غفور يا ذا الجلال والإكرام. يا الله ampunkanlah dosa kami. Ya Allah, hapuskanlah kesalahan kami. Maafkanlah ke atas perbuatan kami yang telah lepas mari dah semenjak daripada halus, semenjak daripada balik. Hingga sampai ke hari ini, mintalah perhabislah dosa kami. Hapus perhabis kesalahan kami yang kami duk deraka kemuhi Tuhan. Kami buat dulu buat dengan jahil, buat dengan tak reti, buat dengan bodoh. Kami ni bodoh. Kami ni jahil. Hak mana, hak sebenar, hak mana, hak palsu, hak mana kah Islam suruh, hak mana kah Islam lari. Kami ni jahil, kami ni tak reti seketok pun. Kami tak ada mengaji mana agama mari nak menyesal tekau tua ni dah itu heh. Palingan mati itu berasa pun tak lama dah. Dengan tanah kubur berasa pun duk bila hari dah di hari ni. Dengan pulau dia mau kata bulan pe tu berasa pun dengan mati dulu apa. Pulau bulan pe ada lagi belah-belah hari. Dengan mati ni hak mana dulu kita tak tahu. Sebab itulah masa ada lagi Tuhan we peluang lagi minta lah dosa kami dah buat semenjak daripada umur belah-belah sel lagi. Hingga sampai ke hari ini, minta lah perhabis dosa kami hei Tuhan dengan berkat kami bati asing. Ya Allah ya Tuhan kami minta lah pun kalah dosa kedua ibu bapa kami. Ibu bapa kami yang sudah meninggal dah mati dah duduk sore lah ni bertahun-tahun. Balah mana keduduk ke di dalam kubur, amu pun tak tahu. Amu tak pernah sapa lagi. Dan orang mati dah mak kita, ayah kita pun tak ada klik mari royak. Senyap, tak ada royak sekarang habuk. Tidak ke teka sakit dulu. Teka ya hidup dulu, sakit-sakit ya tu masuk. Susah-susah ya tu masuk. Capek kau tu kau ni ya royak. Tapi lari napa senyap, tak ada royak sekarang habuk. Itu reti kata alam lain-lain dia duduk di alam kubur. Amor ni duduk di alam dunia. Sampai itu kita tak dengar. Dia duduk menuik, dia duduk minta, dia duduk royak gapuh kita, kita tak dengar. Tapi dengan berkat kita baca hasil pagi ni, ya Allah, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami supaya dia duduk di dalam kubur tu duduk dengan tenang, duduk dengan senang. Tak ada roba, tak ada takut gapuh. Nanti tunggu kaya maksa je. Ya Allah, ya Tuhan kami, minta lah ampunkanlah dosa guru-guru kami, ustaz, bapa-bapa, cikgu kami, untuk mengajar Quran kami itulah. Walaupun dia tu mengajar berapa hari je. Walaupun dia tu mengajar satu alif sahaja, bukan mengajar banyak. Setengah-setengah hari ni mengajar, sikit sangat je. Aku mengaji dengan dia tu, sehari dua hari je, tak panggil guru. Tak, guru dah lah tu. Maka berpuluh-puluh orang guru untuk mengajar kita semenjak daripada kita mengaji tadika lagi sampai ke hari ini. Minta lah ampun kalah dosa dia hei Tuhan. Dengan sebab dia lah kita boleh pandang. Dengan sebab dia lah kita boleh ni. Boleh selamat daripada kejahilan. Dengan sebab dia lah kita boleh kenal Allah. Sampai itulah dengan berkat kami baca Yasin. Amor ni selaku anak murid. Minta lah ampun kalah dosa guru-guru kami. Dan mintalah juga ampun dosa keluarga kami. Kalau siapa ada tok laki, siapa ada bini, kita mintalah ampun dosa mereka itu ratik. Jangan kita minta ampun dosa kita sorang. Mintalah berkat kita baca Yasin pagi ni, maka semua yang kami sebut nama saat ni dapat keampunan daripada Muhi Tuhan. Ya Allah ya Tuhan kami, mintalah terimakanlah amalan kami. Kami bangun tengah malam pukul 3, pukul 4, bangun semayah tahajud. Bangun baca Quran, bangun berzikir. Lepas pada tu, tunggu nanti semayah subuh. Sudah semayah subuh, wirik. Baca doa mak surah. Lepas pada tu, baca Yasin. Semua kami duk buat tu, kan janganlah jatuh, janganlah tinggal, janganlah tolak walaupun sikit pun. Kerana semua yang kami duk buat tu, kami nak guna sana. Kami nak makan sana. Sebab makan ni, orang mati ni, bukan nasi,
bukan tepung, bukan air, bukan apa-apa kita duk makan di hari ni. Makan ni orang mati, iaitu lah pahala. Makan Quran. Yasin-yasin kita duk baca pagi ni, hok ni makan ni kita juga ni. Malam kita duk mengaji tajwid, itu makan ni kita. Kita bangun tengah malam semaya tahajud, makan ni kita. Kita ambil duit dalam kocek kita masuk dalam rahak banci ni pun makan ni kita. Maka semua tu banyak makan ni yang kami duk buat. Tapi bime takutnya, gi sana tak ada sekarang habuk kita bawa gi. Kerana? Kerana Tuhan membatalkan amalan kita, ni lah kita takut. Sampai itulah tinggal berkat kami baca asyik pagi ni. Minta lah, terimalah amalan kami, sepernolah amalan kami. Dan amalan baca Quran kami hok ni kami minta lah kami boleh bawa ke sana bersama sekali dengan kami. Kami nak pergi dengan siapa? Dengan adik beradik tak boleh pergi. Dengan ibu bapa tak boleh pergi. Dengan saya tak ada siapa nak pergi sekali. Tak ada siapa nak pergi sekali dengan kita. Dia mati ke kita sore aja mati. Walaupun mati satu keluarga siapa 7-8 orang pun gali selubai pun tapi kira kata sosok sore aja tu. Bukan kata paling kanan, ada orang paling kiri, ada orang tak ada sore habuk kita sore aja. Lalu itulah kita minta lah dengan berkat kami baca Yasin ni, Al-Quran yang kami dah baca setiap pagi, setiap malam akan jadi teman kami. Paling kanan pun Quran, paling kiri pun Quran, tengok atas bawah pun Quran. Suka kalau kita ada sahaja di dalam kubur. Bimek takut duk sore, gak lah, duk lagu mana lah. Ya Allah, ya Tuhan kami, minta lah. Murahkanlah rezeki ke atas kami. Supaya kami boleh ibadat dengan sebab rezeki itulah. Berdekinya orang boleh buat sedekah jariah. Berdekinya orang boleh bantu khairat. Sedekah apa ni. Berdekinya nampak orang duk tolong anak yatim. Banyak dia nak tolong, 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 tolong. Kita nak tolong tak boleh tu. Allah mecak bercakap tapi tak ada duit. Tak ada duit. Sabit itulah murahkan rezeki ke atas kami supaya kami boleh ibadat dengan harta katik eh. Sebab ibadat dengan harta ni lebih-lebih lagi sedekah jariah ni kok. Allah ni lebih lah. Semayih habis dah, puasa habis dah, baca Quran habis dah. Dan kita mati. Boleh kenyo sedekah jariah ni. Sabit tu minta lah kami ni murah rezeki supaya kami boleh buat jariah tiap-tiap pagi, tiap-tiap malam. Tak banyak pun tak ada pos, kot, dua kot, tak apa dah. Ha, supayanya jadi bekalan kami untuk mati sana. Lepas tu hok ni makannya tak habis. Dia panggil makannya boleh sipai taruh. Quran tak boleh sipai taruh. Puasa tak boleh sipai taruh. Dia mati habis. Adapun amal sedekah jariah ni boleh sipai taruh. Teh lama. Supaya ni saya madu. Setahun dua tahun tak apa lagi. Ha, tu nak orang kata jariah ni boleh sipai tak, boleh sipai lama. Tak muma, tak muma kita ni. Ya Allah, ya Tuhan kami, minta lah. Kami ni dapat anak yang baik, anak yang soleh. Penting sekalinya di hari ni anak yang soleh. Allah, tengok dalam kampung kita agak berat benar di hari ni dah. Dalam kampung kita tu lah, berat benar di hari ni. Weru di hari ni, tak kira betina, tak kira jatah lah. Betina, cara betina, kelanya bogeh di hari ni. Ah, kelubung-kelubung pun tak. Kadang-kadang kelubung pun tak tutup habis suti rambut tu. Agak apa lagi orang jatuh kadang-kadang pakai seluar panok. Semaya bel lagu mana tak tahulah. Anak pia katik weh dalam ramai-ramai ni. Minta lah doa setiap pagi kita baca Yasin ni. Tuhan baliklah mata hati anak kita. Supaya anak kita ni boleh bertaubat. Supaya anak kita ni boleh pergi masjid-masjid. Supaya anak kita boleh mengaji agama. Supaya anak kita ni boleh jadi orang yang ta'at kedua ibu bapa, ta'at ke Allah, ta'at ke Rasul. Apa perintah daripada Allah, apa perintah daripada Rasul, maka dia sanggup nak buat. Hei Tuhan, balikkanlah mata hati dia. Ya Allah, ya Tuhan kami, minta lah saudara kami di Palestin, di Gaza, di Kasar tu. Dupanya tak ada berhenti-berhenti lagi. Hei Tuhan, sedihnya tengok anak budak halus-halus betina, orang tua mati banyak. Katanya dekat dengan 2,000 orang dah mati. Hak susah tu tak tahulah banyak mana beratus-ratus berjuta hak susah di hari ni. Kita lah ni senang, berdiri situ, berdiri sini. Menetuk bong situ kat Allah. Nak banding dengan plastik. Nak banding tak boleh. Walaupun berlaku tepi rumah kita tu pun nak sama dengan plastik tak boleh lagi. Plastik kot atas lagi, kot bawah lagi, kot laut lagi, kot mana lagi. Mari pakat tu lekong. Demo tu duduk dalam gok berpuluh-puluh tahun. Mari dah. Dah Yahudi laknatullah dok liko dengan pagar 45 mik tinggi naik tu. Pagar dengan khawat, pagar dengan apa tak tahulah. Nak tubik tak leh.
Orang luar nak masuk talih, orang dalam nak tubik talih ke Allah susahnya. Nak makin nama lagu mana puluh-puluh tahun mari dah demo. Demo kalau tak perih pun mati duduk dalam tu. Nak orang kata mumahnya demo. Kita ni senang bercekak dah kita ni. Sampai itulah berlaku balah ni kak. Kita jangan terlupalah pakat-pakat doa. Ya Allah. Minta lah hatta lah perkara pelak-pelak. Boleh musuh dengan orang Yahudi. Eh, seperti zaman Rasulullah. Orang sahabat ni berapa ratus orang je. Tapi orang kafir ni siapa ke beribu orang benar lagi. Ni pun sumpah tu lah. Walaupun budak-budak, walaupun orang betina ramah lebih pada orang jatah. Walaupun alat tak cukup, tak sumpah dengan orang Yahudi. Amerika lagi duk capu, duk perih dengan orang Islam sekarang lah ni. Kita minta lah benar orang Islam kita. Kita ada tu hair. Walaupun kita duk jauh duk sini, kita nak perih sumpah dengan remo tak leh. Tetapi kita hantar doa lagi lah. Doa ni inilah alat yang paling besar. Alat yang paling canggih. Allah yang paling hebat sekali untuk nak seru, nak pelawai dengan orang Yahudi itu. Hey. Allahumma ansuril mujahidina fi Falastin. Allahumma ansuril mujahidina fi Syria. Allahumma ansuril mujahidina fi Afghan. Allahumma ansuril mujahidina fi kulli makan. Minta lah semua istiadatlah di mana-mana pun. Dia kata Malaysia pun tu baik pergi. Ha, pergi tolong. Indonesia pun pergi tolong. Islam seluruh dunia dia mahu hantar alat senjata pergi hantar orang pergi perang. Kita sini nak pergi dengan apa? Eh, kita di bawah naungnya kajuk SEA ni. Lalu itulah kita hantar doa pergi. Hei, tu hei, minta lah we selamat lah saudara kami hidup perang dengan orang kafir sekarang lah ni. Ya Allah, akhir sekalinya kami minta lah we kami ni mati dalam iman, mati dalam kalimah la ilaha illallah, mati dalam Islam lah, mati dalam iman lah kita ni. Karena orang mati dalam iman ni tempat dia nya syurga. Walaupun kita lama masuk syurga lagi pun, tapi harapan kita, kita duduk dalam api dengan kau tu, satu harinya kita tu baik masuk ke dalam syurga juga. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, cukup baca surah Yasin. Ah, HP dengan seje juga Yasin, tapi kita baca lama-lama lah. Moga kiraati pun tak ada mula lagi. Kita berhenti dulu deh kiraati tu. We sejuk enyeng. Baca Yasin saja. InsyaAllah siapa nak masuk duit sekut dua kut sore tu rahat banci besar pagi ni. Nak penuh cor tu rahat banci tu. Mana amun nak besar lagi. Takut tak nampak. Oh, tu dia. Tak nampak lagi, tak tahu dah lah. Dia besar guk tu. Ha, boleh siapa nak masuk sekut sore je. We boleh we tiap-tiap pagi cedek semua. Malam cedek sekut, pagi cedek sekut. Amo tak ada minta banyak. Nak minta sekut-sekut sore dengan beribu orang ni. Dia semis 10 buku dah ni. Sekut sore, semis 10 buku dah ni. Ha, cuba terakhir tengok semis 160. Ha, 3 kut dah rumah-rumah ni. Ha, pas 10 buku, duduk ni 1,600 lebih. Sekut sore ni kalau banyak ni, ni boleh beli semis 10 buku dah. Kemarin tu 60 buku. 60 buku amma sang semis kemarin tu. Ha, apa tu sang besi lagi. Ha, gapo lagi weh, banyak perkara. Kemarin dulu tu cumi 9,000 ni. Oh, ni. Hari kemarin saja tu duduk bilik tu duduk di 26,000. Sekali dengan ada ni cami tak duit kemarin 3,000. Ha, lepas tu beli kenik mozek tu. Ah, ha, habis 10,000. Kena buat urat semaya. Lalu ni kita duduk tengah apa? Mozek tempat semaya. Mozek bukan mozek agak murah. Mozek mahal. Mozek harga 7-800 kot sekotak tu. Hak kata sore semaya. Sekeping hak besar. Sepengah kan sejadah tu. Ya mahal sikit lah. Tu dah apa dah kemarin tu. Lepas tu nak beli urat. Beli dah urat kemarin tu. Habis 10,000 lebih. Urat je tu. Ah, itulah duit. Duit. Hei duit. Dek. Ada panggil duit lah ni. Siapa nak buat sekut dua kut sore. Tak apa dah boleh masuk semua. Amma pun tak ada kena berhenti buat kerja. Ni cang nak kuli pun berapa orang duk mari tu. Amma suh nekel sikit kerana kita nak jamu ni. Takut dia boh ke payah lah nak panggil orang mari. InsyaAllah dah. Ada lagi 1,059 orang. 1,059 orang ni. Kalau kita nak kira seming ke berapa kot seming. Ha, seming ni duk di 7-8 buku dah lagi tu. Ha, boleh insyaAllah siapa nak masuk duit lagi. Boleh. Amo pun nak berhenti dah ni. Tak boleh duduk lama.
Nè, à, mi tọ đủ vị, nè, cậu đùa cậu xò ghê, nè, sbật ta, dù sme nè, ta sạp pa, ta bí kita vi bà sọ pa li mò mè nè, bù kè sbật ta. Nè, pa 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 chè, bù, sgô. Alo, ha, ta đọc nè mi kia bà nhộ, ta đọc nè bismillah, ta đọc nè mi kia bà nhộ, ta đọc nè bà mà to, ta đọc nè, à, xa yê, ta đọc nè gapo, sgà li mgo sgô, dạ nè. Amo tengo, ada dia mau give zero boyo besar. Give zero boyo besar di hajai no. Lah ni ada gedak lagi tak tahu lah. Pakat hukum kau tengok boyo besar ni. Lepak ruik. Sekok ruokok pakat lepak ruik lah. Eh boyo tak nak nak di duit. Ini wap nama duit. Wi daging haye, wi daging ike, wi lapih tu tak apa. Dia lepak ruik. Boyo tak ada nak guna ruik yang nate. Nate tak ada akal. Ah, wis ini lah boleh pahala. Tu bukan jariah wiko boyo tu. Wiko boyo saja je bazir duit dah. Mengenak duit. Ah, sekut dua kut. Dia mau buih tu kerana dia mau tak berasa saya. Kata sekut dia tak ada mikir po. Sekut tak ada mikir po. Tapi kalau tu kertas 1000 jatuh dari lubuk boyo ni. Ah, ni tak tentu. Gagak. Panggil cao nati sungguh lah. Panggil cao nati mari tu. ขอความช่วยเหลือหน่อยครับพอดีลูกปลาเงินแบงค์พันตกในบ่อจระเข้อยากให้เจ้าหน้าที่ไปเอาสู้แกไม่สายเยอะก็ตัดสีบูตัดกันตัวเดียวละแต่พี่การดูวิสก็กินตะแลปลาตัวงงกี่ตัวตับปอตัวตาดำแก่แก่ได้มาลูกโอเคฮ่าหนูอยากตัวสกุนิ่งอัลลอฮ์คิดต่อเท่างาตาดับกาสกัตตาบาเซดสิกิจะสกุนับลิบนามูอัลฮัมดุลิลลาห์ได้ลากิสมิลลาห์ทุกเนปุลุห์คนใส่กระปุกแล้วบาบอฮะเขาไม่แชร์แล้วตัวบอดอะไรแชร์แล้วสกุเนี่ยอันนกจูจูตุนัดที่ดึงงาสมมติแต่งก็ปากีนี่หมอกูบวกดอกเยอะมุดดอกดึงงามก็แชร์แล้วดูแกแรงแกปุ๊บฮะคลิกน่าพอละกิกิมารีอันนกก็ต้องไม่ต้องวิววิฮัลีปากีนี่ที่ดอกปุ๊บบุญสมมติสกุรวกุวิ่งเหรอวิ่งมันเนาะบ่าวเราตัวตาพอตาดับบุญยิงได้วิ่งตาดับบุญยิงเนาะบุญยิงเนาะดูวิ่งขึ้นตาขึ้นตาร้อยพุ่งพากินิอ๋อแม่กูวิ่งขึ้นตาร้อยพุ่งนะพากินิยังตาบุญยิงสูงดูวิ่งขึ้นตาเอาดอกเบสอร์วิ่งแกล้งสมมติแกสัตว์อัปสกุรวกูดีมกุดบุญยิงสูงกว่าแกเกล้าตัวเองก็สับปะตะปิวมัวลากินงามุดบุบน้ำมัวนี่เคล้งดูว่าน้ำมัวตัวอ๋อแชร์แรงแชร์แรงปอแชร์แรงอาเคระแชร์แรงฮอปอนอ่กับปอปารีสกอลาฟีตัวละปอนาฟีตัวละเขาดำงานจากกรุ๊ปเอ็มมาเลมาเลยืดมีต่อสมมติเตี้ยบางทีเตี้ยมาเลสกุลวกุลแต่ปอนยังมีต่อได้ได้บ้างเยอะยังมีต่อสกุลเยอะฮับเบิ้ลตัวจะบุญยังแก่ๆตัวบุญยังมีต่อสกุลคราวยังมีต่อรัวปลอกกุลแต่แก่ไซคราปุแล้วนะครับบอสไซคราปุฮะบางอย่างบูดาร์แชลเลนพากินี่นะสับปีปูบุญยืดกะพากินี่นี่บุญสับปังเงาปูนะเนี่ยสเปนเน็ตลากินอินชาอัลลอฮ์สเปนเน็ตลากินปังสมาเลนี่สิ่งตัวเกี่ยตักฮับปะเรื่องสูบปูดาร์เลลาเป็ปลุลเปลเป็กิตูจ้ะpagi ni ramah sikit pagi. Mana kita nak bila dah? Pagi ni berapa ke? So, dua boleh gedak ni. Semis 10 buku pagi ni. Kalau si pul apa saat ni sekut sore boleh dah. 10 buku. 11 buku boleh. Nak tengok boleh gedak 10 buku. So, dua, tiga, empat, lima ni. 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69,
77, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. So, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 37, 38, 39. 40, 41, 42. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75 175 ya pagi ini. Alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih semua. Dah bantu pagi ini. Insyaallah jumpa lagi malam hari. Tajwid Al-Quran. Setelah malam itu berat lagi tu. Dah tak nak naik mana lagi. Baik pagi, pagi ramah. Malam tak berapa nak naik mana lagi tu. Baik, insyaAllah. Amapu, terima kasih semua. Nak minta berhenti dulu. Sekolah ini sahaja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.